flight tak ada tau malam apa at this hour, tak ada flight. Belum ada flight kan, jadi diorang buka kedai makan pun dia cakap aku nak layankan 2-3 orang dari pelintong tak payahlah dia cakap. habiskan masa dia cakap layankan orang dari pelintong. Okay, terima kasih Chris. No problem. Take care. Have a safe journey man. Take care. Nanti kau call aku nak balik. Okay. Balik 31 kan? Ah 31. Alright. Take care. Ah malam lah kau boleh turun. Malam. Pukul 10 dari sana kan? Dari sana pukul 10? Tapi malam sampai sini. Boleh kan? Keluar. Boleh lah. Kita sekolah lagi. Okay. Call. Okay, alright. Thank you. Thank you. Kita balik lagi. Balik Sarawak lagi. Ini kali kita balik Kuching eh. Kuching sampai 31 bulan. Okey, bye Fiz. Bye. Salam meh. Belum salam lagi. Okey. Okey meh. Belum mandi ni, mesti belum mandi. Aku dah mandi eh. Sudah mandi ke belum tak tahu lagi. Sudah mandilah. Okey. Sekarang ni jam 4.50 pagi. Tak ada kedai buka. Kita nak lepak makan pun tak boleh. Guys. Itu pagi-pagi ni ngambil video. Nah, yang ambil sirup semua. Hey guys, jalan kita di Dwello. Kau kok terlekit dah? Hah? Sudah lekat dah. Tak boleh backup ke, Mek? Birok tadi. Gerak apa? Tau. Ngecat bulu mata, bulu kena yang ngecat bulu mata. Ada ngecat bulu mata aku. Kenyang sikit lama dah kecat kita dah. Berhilang pusing-pusing. Berhilang dulu. Nggak. Berhilang pusing-pusing. Jadi model. Nggak. Oh, iya. Berhilang mudik pagi hari. Cara ikat rambut yang